Betul. Ya. Ya Allah. Dia hidup ke? Mau tu sangat. Macam mana boleh masuk? Dia tak mati lagi macam tu. Nasib baik tak kena langgar Sebaik ada ni. Abang nampak ke? Tu motor dia tadi kat depan. Dia kalau naik mati lah. Macam nak panggil dia? Dia masuk lubang mana? Lubang tu tadi. Risau lah saya tu. Berani ke? Tak payah naik sampai baju